media pada hari ini adalah untuk berkenaan kes penggunaan nama, yaitu nama NGO kita iaitu Badan Amal Tarbiyah Senjangan Malaysia yang kita pakai oleh Adun Jalan Raya, Calon Adun Jalan Raya N24 Semenyih, iaitu Saudara Muhammad Bahtiar bin Muhammad Noor, yang mana beliau telah menggunakan pakai nama NGO kita sebagai pengurusi batas ulangan untuk tujuan bertempel di Parlimen Parlimen Semenyih, di Dun Semenyih lah. Okay. Saya di sini, beliau bukanlah seorang pengurusi batas ulangan lagi semenjak daripada bulan Disember 2017 yang lalu, yang mana kami telah bubarkan semua